Ikan bertemu kangkung dalam kuali. Senang buat satu lauk ni je. Ikan kangkung sambal tauco. Mula buat. Ikan, gaul, garam dan kunyit, goreng. Guna ikan apa-apa pun boleh. Cabai merah, cabai burung, halia, lengkuas, bawang putih, bawang merah. Kisarkan semua bahan tu, nak tumbuk pun boleh. Tumis hingga terbit minyak, kemudian kita masukkan tauco kasar ni. Kemudian tumiskan sekejap bersama dengan sambal tadi. Masukkan asam jawa ekstra adabi. Tambah kicap lemak manis adabi ni yang diperbaharui resepinya. Untuk balancekan rasa masin dari tauco, kalau suka boleh letak serbuk perasa sikit. Tumis sebati dah sesedap rasa, baru kita masukkan sayur kangkung. Besarkan api, kangkung tu dah layu sikit, jangan layu benar. Kita masukkanlah ikan yang digoreng tadi. Gaulkan rata-rata ikan tu dengan kangkung sambal tauco tu. Zut zap, dah siap.